kita dah sampai Penang ah. Ada jambatan Pulau Pinang dekat sini. Tapi kenapa ada KLCC kita dekat Penang ke dekat KL sekarang ni? Ni rumah siapa pula dekat sini ni? Apa yang kita nak belajar hari ni? Tapi kalau nak tahu siapakah guru yang akan bersama Ifan, kita saksikan dulu profil guru kita. Ha, kita nak pergi mana pula ni? Pulau Pinang. Rumah siapa? Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Badan Uniform Persatuan dan Kelab Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Untuk hari ini sebenarnya kita akan bawakan lagi sekali kelab alam sekitar bersama Irfan dan pastinya kita nak persilakan sekarang ini guru yang akan menemani Irfan. Kita persilakan Cikgu Hanida. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasanya kita pernah jumpa sebelum ni? Betul, ini pernah jumpa. Kali keberapa? Kali kedua kita bersama untuk episod Didik TV KPM. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, sihat. Baik, itulah dia kita nak dengar. Untuk episod kali ni cikgu, kita akan bawakan satu topik yang diberi nama sudut alam sekitar. Betul. Okey, Ifan faham sudut dan Ifan faham alam sekitar, tapi secara keseluruhannya Ifan belum faham lagi apakah ia. Jadi mungkin boleh cikgu ceritakan sedikit. Okey. Sudut alam sekitar ni sebenarnya adalah kalau kita dari segi perkataan sudut satu satu penjuru sudut alam sekitar ataupun dipanggil sudut hijau kalau ikut berdasarkan modul yang disediakan, di mana pada pengisian pada aktiviti sudut alam sekitar ini, di mana setelah murid-murid telah diberi kefahaman tentang semua yang ada dalam modul. So, contohnya tentang kita semula, e-waste, kemudian kaedah penanaman pokok, buat baja dan sebagainya. Okay. Dan ini boleh saya katakan adalah antara aktiviti untuk meningkatkan lagi kefahaman mereka melalui informasi yang disediakan di dalam sudut alam sekitar itu sendiri. Sebelum tu cikgu, Irfan nak tanya dari segi kaedahnya. Okey, kaedah ataupun objektif dulu cikgu. Okey, kita kena belajar dulu apakah objektif, kenapa kelab alam sekitar ni kena laksanakan aktiviti sudut alam sekitar. Silakan. Betul. Okey, setiap aktiviti yang kita lakukan mesti ada objektif kan? Betul. Jadi untuk sudut alam sekitar ni, objektifnya yang pertama ialah seperti yang cikgu sebutkan tadi, supaya murid ini dapat ingat kembali apa yang telah mereka pelajari dan seterusnya, untuk mereka lebih dekat lagi dengan apa yang selain daripada mereka pelajari, mereka boleh amalkan. Okey, dan mereka lebih menghargai hasil-hasil kerja mereka. Tapi dari segi kaedahnya, macam mana kita nak siapkan sudut alam sekitar? Okey, jadi sebelum murid dan juga guru mulakan untuk menjalankan ataupun menghasilkan satu sudut alam sekitar, pertama sekali lokasi. Lokasi. Kan, murid dan guru perlu merancang di mana mereka nak buat sudut alam sekitar itu sendiri. Dan bila kalau kita bayangkan, kalau kita sebut tentang sudut alam sekitar, kebiasaannya kita akan bayangkan dalam kelas. Betul. Kan? Kadang-kadang dalam kelas, mungkin kelas Irfan dulu, bahagian belakang ada sudut bahasa Melayu, sudut matematik. Kan? Jadi, okey, itu dari segi PDP lah, ataupun akademik. Jadi, untuk alam sekitar kita boleh wujudkan dalam kelas semestinya ataupun sebenarnya di luar kelas pun boleh. Okey, kalau di luar kelas tu di mana yang sesuai? Okey, kalau di luar kelas, okey, sekolah kita luas kan? Betul. Okey, contoh di bawah tangga. Kan? Ataupun di sebenarnya di luar, di taman pun boleh. Kan, contohlah cikgu, antara yang pernah dihasilkan di taman tu ada meja. Ada meja, okey. Ada pokok-pokok dan okey, itu kaedah yang pertama, menentukan tempat. Lokasi. Ya, lepas tu yang kedua, meminta izin pada guru besar, pengetua semestinya. Okey, dan seterusnya ketiga, guru akan menentukan kumpulan. Baik, kita dah faham apa itu sudut alam sekitar dan kaedah-kaedahnya. Jadi mungkin kita nak kenalkan sedikit di depan Irfan ni, adakah ini antara perhiasan untuk sudut alam sekitar? Ya.
Ini adalah salah satu contoh yang boleh kita letakkan di dalam sudut alam sekitar itu. Ini antara perhiasan, bahan hiasan yang telah cikgu bawakan kepada kita pada hari ini. Dan sememangnya ini merupakan satu sudut alam sekitar yang cantik bagi saya, cikgu. Sebab Ifan macam mengimbau kembali kenangan di zaman sekolah dulu di mana kita pernah buat sebelum ini. Tapi inilah penghasilan sudut alam sekitar yang kita akan belajar bersama dengan cikgu Hanida untuk hari ini. Baik. Itulah dia penjelasan mengenai sudut alam sekitar. Jadi sekarang ini kita ingin berhenti berehat seketika. Boleh cikgu? Boleh. Teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM selepas ini. Inilah dia Badan Beruniform Kelab dan Persatuan Didik TV KPM. Kita bersama dengan cikgu Hanida untuk kali ini. Baik. Untuk segmen kali ini, kita bawakan beberapa alatan dan bahan untuk kita nak buat craft hari ini, cikgu. Untuk sekarang ni, segmen ni cikgu nak tunjukkan bagaimana murid boleh menggunakan bahan kita semula untuk menghasilkan satu hiasan ataupun objek yang boleh berguna kepada kita. Jadi, khusus untuk hari ini, cikgu nak kita buat bekas letak pensel. Baik, bekas letak pensel. Jadi, cikgu tengah pegang apa tu? Okey. Untuk cikgu pegang sekarang ni sebenarnya adalah satu bekas plastik biasalah. Sebenarnya yang boleh juga buat untuk bekas letak pensel. Tetapi yang sebenarnya yang biasa digunakan oleh semua orang, murid-murid adalah botol air mineral. Di sini cikgu dah tolong Irfan untuk potongkan kepada dua bahagian. Ini kalau satu pecahkan dua jadi macam ni. Jadi kita akan gunakan bahagian ni cikgu. Ya. Okey. So, boleh bersedia? Boleh. Boleh macam mana? Dah bersedia ke? Okey, kalau dah bersedia, jom kita mulakan bersama dengan cikgu Hanida. Okay. Jom kita. Baik, mula-mula cikgu cuma ambil bahan-bahan yang paling senang. Okey, jadi kalau murid kreatif boleh pilih. Okey, kertas berwarna ke, terpulanglah. Jadi mula-mula cikgu akan gamkan dulu. Baik, kita akan gam dulu kertas A4 bersama dengan bekas makanan saya rasa cikgu. Yes. Okey, kita akan gam dulu. Bekas letak kuih kan? Betullah. Jangan daripada buang. Kita nak buang, kita simpan, kita boleh buat bahan hiasan. Penuh tapawai apa bekas-bekas dekat dalam rumah kan? Bekas makanan. Mintalah izin dekat mak dulu. Jangan main curi je, nanti mak tanya mana bekas mak, hilang pula. Okey. So, kita minta dulu izin dekat ibu ataupun ayah untuk gunakan peralatan yang ada dekat dapur. Okey. So cikgu akan ukur ni. Okey, baik. Buka balik. Untuk saya guntinglah bahagian tu. Oh, okey. Tadi cikgu dah tengok ukurannya macam mana kan? Baik, saya gunting dulu. Okey, jangan kalau tak pandai guna pun boleh minta pertolongan yang lebih dewasa. Betul. Abang-abang, kakak-kakak. Ataupun di sekolah boleh minta tolong cikgu lah. Okey. Wah. So, cantik. Simple dan mudah sangat. Jadi apa yang kita boleh buat, nanti kemaskanlah dan kita boleh lukis sesuatu dekat. Baik. Sementara itu Ifan nak mula boleh. Cikgu. Nak minta cikgu untuk nilai ataupun tolong Ifan macam mana nak buat. Okey. Mudah sangat. Okey. So kita balut dulu. Okey, kita potong sampai habis. Cikgu tengah buat apa tu cikgu? Cikgu nak menghiaslah sikit dekat menghias. Okey. Baik, Ifan akan balut. Okey. Sekarang Ifan akan gam. Gamkan bagi rapat. Gamkan dulu di sini. Okey, di bahagian sini. Cikgu ni tak kreatif sangat Ifan sebenarnya. Ya ke? Nampak macam kreatif je cikgu. Tak kreatif pun. Cikgu buat paling mudah. Betul. Jadi siapa yang rasa boleh tambah, boleh guna kertas berwarna ataupun nak tambah pada permukaan ni, terpulang. Boleh ikut kreativiti kan. Banyak masa kan? Ikut. Sebab inilah kita ini buat paling ni memang asas. Paling asas, yes. Betul. Kita guna kertas, kita guna bahan terbuang, botol, plastik, apa yang ada. Kita akan tegam sikit. Okey. Lepas kita dah dapat ni cikgu, kita masukkan, kita lipat sikit. Boleh. Kalau lebih tu boleh lipat, sikit, kemaskan. Okay, buat kemasan sikit. Cikgu lukis apa tu cikgu? Sebenarnya cikgu lukis gambar macam kucing pun ya. Macam kucing punya juga. Okey. Ifan nak lukis jugalah.
apa-apa corak pun apa-apa boleh. Apa-apa corak yang pun boleh. Kan? Okey, Ifan nak lukis dulu. Mungkin lebih kurang sama macam cikgu tapi mata dia bulat sikit. Mata okay. Dia besar sikit. Mata dia besar sikit. Okey. Kita lukis dulu. Yes. Okey dah cikgu. Cantik. Macam garang sikitlah. Macam garang sikitlah. Okey. Jadi, nampak contoh? Okey, Ifan nak color sikit. Color sikit. Okay, kita color sikit dia punya mata dengan mulut boleh. Yang lebih kreatif tu bolehlah guna pensel warna. Betul. Ataupun watercolor kan. Bagi dia kering dulu. Kalau nak guna krayon boleh cikgu? Boleh. Pulang masing-masing. Cikgu okay. Buat paling mudah saja. Betul. Ifan nak tambah sikit dia punya. Tambah sikit. Okey. Okey. Ini Ifan punya. Ini cikgu punya. Baik. Lepas tu kita nak tambah apa dalam ni? Mestilah kita nak simpan sebab ini adalah bekas pensel. Okey, peralatan kita. Okey, terima kasih. Okey, cikgu nak letak apa? Cikgu letak. Okey, marker pen boleh. Okey. Letak apa lagi? Ini highlighter Ifan nak letak sini. Okey, mungkin pen untuk cikgu. Okey. Baik, inilah penghasilan asas. Untuk kita punya bahan hiasan di sudut alam sekitar. Sebenarnya banyak lagi kan cikgu yang boleh kita buat? Okey, kalau daripada botol plastik sebenarnya Ifan, kita boleh letak bunga kat dalam ni. Betul juga. Jadilah pasu. Betul tak? Bunga hiasanlah kan. Contoh, sebenarnya botol plastik pun boleh juga kita tanam pokok dalam botol mineral. Banyak sebenarnya. Okey, baik. Itulah dia cikgu cakap tadi dari segi manfaat yang kita boleh dapat daripada botol minuman sebenarnya. Betul. Yang boleh kita gunakan dalam penghasilan bagi sudut alam sekitar. Terima kasih cikgu untuk penerangan di segmen kali ini. Dan sekarang kita nak berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami tentunya di Badan Uniform Persatuan dan Kelab di Dek TV KPM. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi bersama kami dalam Badan Beruniform, Kelab dan Persatuan, Didik TV KPM. Bersama saya, Irfan. Dan saya, Irfan. Cikgu, kenapa cikgu ambil saya punya kerja? Saya pengacara dekat sini. Itulah. Baik, inilah dia cikgu Hanida bersama kami. Okey. Baik cikgu. Untuk segmen kali ini, cikgu boleh pengacara lah lepas ni cikgu. Ya ke? Okey, cantik. Okay. Untuk segmen kali ini, kita nak bawakan satu perkongsian di mana kita akan cuba siapkan pasu menggunakan botol minuman. Betul. Jadi, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit dari segi bahan-bahan yang kita perlukan. Okey. Apa yang ada di depan kita ini ialah botol minuman yang biasa kita minum kan. Jadi jangan buang. Okey. Kita boleh hasilkan sesuatu iaitu apa yang kita nak hasilkan hari ini ialah pasu. Pasu. Pasu untuk menanam pokoklah. Okey, menanam tumbuh-tumbuhan. Alright. Jadi untuk yang bahan-bahan yang disediakan selain daripada botol, kita kena ada tali. Sebenarnya ini satu inovasi lah. Kita tak adalah cipta hanya pasu saja. Jadi macam mana kita nak jadikan ataupun buat perhiasan di dalam sudut alam sekitar. Untuk tajuk besar kita kan. Okey. Jadi cikgu dah siapkan. Baik. Alright. Okey, ini tanah. Kejap lagi kita akan tanam pokok. Ini pokok apa je kita bawakan hari ini? Okey, hari ini kita nak tanam pokok bayam Brazil. Bayam Brazil. Okey, kita fokuskan dulu macam mana cara kita nak buat pasu menggunakan botol minuman. Boleh, cikgu. Okey, cikgu dah hasilkan. Cikgu dah potong satu botol. Okey, dan cikgu potong di tengah-tengah. Okey. Okay. Jadi begini. Dan cikgu buat lubang. Cikgu buat lubang di belakang. Kemudian di depan dia dan di bawah ni pun ada bawah dia juga. Dasar dia ada 8 lubang dan di belakang atas sekali kemudian di depan dia. Untuk apa? Kalau hujung ke hujung ni cikgu nak masukkan talilah. Masukkan tali, awak boleh murid boleh gunalah tali yang bersesuaian. Kalau di tengah-tengah cikgu untuk apa? Yang mana? Lubang-lubang yang di tengah-tengah ni semestinya kalau kita dah masukkan pasir ataupun tanah untuk pengudaraan. Pengudaraan. Okay? Dan juga supaya bila kita siram air tu tanah tu boleh seraplah. Taklah bertakung air dalam tu kan? Setuju juga. Cikgu nak tanya, macam mana kita nak hasilkan lubang tu? Nak guna peralatan apa? Ini kalau biasanya memang ada alat untuk kita tebuk lubang. Tebuk lubang. Okey. Ikutlah sebenarnya kalau kita guna screwdriver pun boleh tapi hati-hatilah. Sebenarnya untuk aktiviti ni bolehlah murid sekolah mendengar boleh buat
dengan bantuan orang dewasa lah. Jadi ikut janji ada lubang lah. Janji ada lubang, betul. Kalau nak cantik betul macam ni, biasanya ada alat dia ada lah. Ada alatnya. Okey. Okay. Baik, okay. Sekarang ni nampaknya satu botol ni masih belum ada. Okey, cikgu dah siapkan dua. Yang besar. Ya, satu lagi. Cikgu nak Irfan. Seperti biasa, cikgu nak Irfan yang tolong guntingkan. Boleh. Okay. Kalau tadi cikgu dah ambil kerja Irfan sebagai pengacara, hari ini Irfan akan tolong cikgu pula. Okey, untuk kita kena buat sama-sama. Betul, kerjasama itu yang paling baik. Okey, sekarang ni Irfan akan potong dulu untuk dapatkan satu bahagian yang besar dekat sini untuk kita masukkan kita punya tanah dan juga pokok. Okey, Irfan akan potong dulu. Baik. Okey, dah dapat satu bahagian. Okey, hati-hati. Hati-hati. Menggunakan benda betul yang tajam. Jangan tergopoh-gapah. Jangan sampai habis ikut garisan tu. Okey, garisan baik cikgu. Okey. Hati-hati sebab tajam juga ni cikgu Ya. Okey, Irfan akan potong dulu. Cikgu ikat ni siap-siap sebab kita nak tunjuk dengan lebih cepat kan? Betul, betul. Kalau tak ambil masa yang sangat panjang nak buat ni. Okey. Seterusnya lagi satu. Irfan akan potong. Okey, di sini kita akan potong lagi. Naik ke atas pula. Okey. Naik. Okey. Yang paling penting kena berhati-hati. Okey. Dan yang terakhir kita nak potong. Okey. Kita potong kat sini. Okey, potong sikit lagi. Okey. Cantik. Okey, selesai. Selesai. Jadi macam mana tali-tali ni? Okey, minta tolong Irfan boleh. Boleh. Okey. Okey, tali ni sebenarnya kita simpulkan dia. Okey. Matikan dia sebab tu dia tersekat di sini. Jadi kat sini pun sama. Sebelum kita sambung ke sini kita matikan dia. Baik. Jadi dia tak jatuh ke bawah lah. Dia mati di sini. Kita matikan dulu. Matikan untuk dulu satu botol yang lain. Jadi macam tengok yang atas pun sama juga Ya, kena ukurlah juga, kena tengok agak-agak. Betul. Kalau tak nanti dia sengit pula kan. Ada yang besar ruangnya, ada yang kecil. So kita kena ukur dulu untuk dapatkan satu ukuran yang sama. Ya. Jadi apa kita nak buat ni sekarang? Kena masukkan tanah. Ya. Okey, lepas tu kita masukkan pokok. Betul. Okey, jom cikgu. Kita masukkan kepada ketiga-tiga botol ke? Betul. Okey. Tanah ini adakah tanah campuran atau macam mana cikgu? Ini adalah tanah campuran. Okey, yang boleh dapatkan di kedai. Baik. Banyak mana? Nak kena penuhkan ke cikgu? Kalau boleh penuh. Kalau boleh penuh. Tapi tak boleh penuh sangat, kat sinilah sampai takat ni jelah. Okey. Di bahagian yang kita dah potong tadi. Yang kita potong tu sebenarnya. Baik. Okey. Yang ni boleh buatlah bersama-sama dengan cikgu kan? Betul. Bagi idea dekat cikgu. Macam mana kita nak buat sudut kita semula, sudut hijau. Kan? Sebab mungkin murid-murid yang tengok lagi awal rancangan ni, so boleh bagi tahu dekat cikgu. Cikgu, hari tu saya tengok dekat Jirik TV, ada cikgu Hanida dengan Abang Irfan ajar cara untuk buat pasu menggunakan botol minuman jadi. Itu idea yang boleh kita bagi kepada cikgu. Oh iya ke? Pernah tengok sebelum ni So itulah dia idea yang boleh dibawakan kepada guru di sekolah, okey? Baik. Lagi satu Irfan, kalau sudut hijau tu sebenarnya jangan ingat semua hijau je. Pasu ni pun sebenarnya kita boleh hiaskan, kita boleh warnakan, kita guna pensel warna untuk color, untuk warnakan pasu ni. Jadi kalau dia warna-warnilah. Boleh juga. Jangan ingat hijau je kan. Sebenarnya sudut alam sekitar tu boleh jadi warna-warni. Betul. Nama hijau dekat hiasan situ menunjukkan unsur kehijauan di alam sekitar. Okay. Jadi boleh je kita nak masukkan unsur-unsur warna yang lain juga. Betul. Membuatkan satu bentuk kawasan yang penuh dengan variasi. Pandai Irfan. Okey, dan yang terakhir. Silakan cikgu. Ke cikgu nak Irfan tolong? Boleh juga. Cikgu sahaja je tak nak cakap kan. Cikgu nak tunggu je Irfan nak tolong ke cikgu ke tak? Itulah, mestilah Irfan nak tolong. Okey, alhamdulillah. Bagus. Kan contoh hilah murid. Apa Irfan dulu murid mesti murid yang bagus kan? Malah nak cakap lagi. Okey. Irfan masukkan dulu. Tak baik riak ke pelajar ni, tak baiklah. Okay, tapi cikgu tahu Irfan mesti baik dulu kan. Sebab itulah dia kan, kita di sekolah kita kena ringankan tangan kita untuk tolong tolong cikgu untuk kita sama-sama siapkan hasilnya. Okey, kita ratakan. Okey, dah cukup. Okey. Kita dah letak pasu, kita dah letak tanah. Tanah. Jadi kita ambillah kita punya
daun, daun apa, tumbuhan bayam Brazil. Kita masukkan. Yes. Okey, lepas tu kita gemburkan sikit je kot. Gemburkan sikit dulu. Okey. Bang. Okey, okey. Baik, baik, baik. Kita masukkan. Adjustkan dia. Awak ke sana sikit kan. Sebenarnya banyak jenis eh. Banyak jenis pokok. Pokok apa? Tumbuhan daun salad pun boleh. Oh, boleh juga ya. Okey, tapi hari ini cikgu bawakan khas untuk bayam Brazil bersama kami di sini. Okey. Okey. Okay. Kuranglah. Alright. Okey, sekarang tiba masa untuk kita letak di sudut alam sekitar kita. Okey, kita akan angkat ke cikgu? Betul. Hati-hati. Kita akan okey. Baik, okay. Baik. Mana tadi? Mana tadi talinya? Di sini. Okey. Okey, bismillah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Nanti kita betulkan nanti. Okey, boleh. Cikgu angkat dulu. Okey. Okey, mari faikat yang bahagian atas. Okey. Kita letak kat mana, Cikgu? Okey. Kita boleh sudut letak di bersama-sama dengan sudut yang telah kita buat tadi. Okey. Boleh di sini, ya? Ada, boleh. Baik. Okey. Ini dia penghasilan pasu yang kita dah sama-sama buat dengan Cikgu Hanida. Kita dah letakkan pokok bayam Brazil bersama dengan tanah di sini dan inilah rupa okey sudut alam sekitar yang berjaya kita siapkan untuk episod kali ini. Jangan lupa air. Jangan lupa sembuh, kita sembuh sikit. Okey, sembuh. Okay. Air tu kena banyak. Air kena banyak. Sembuh sikit. Okey. Baik. Dah selesai. Awak duduk kat sini diam-diam, jangan pergi mana-mana. Baik cikgu, silakan. Okey. Okey, itulah dia perkongsian untuk hari ini. Dan sekarang Ifa nak dapatkan rumusan daripada cikgu. Silakan. Baik. Dengan terhasilnya aktiviti yang kita bersama-sama lakukan tadi, diharapkan sebuah sudut alam sekitar yang penuh dengan informasi. Okey, dan diharap dapatlah kita hasilkan dan penuh penghayatan. Penuh penghayatan. Okey. Terima kasih kepada Cikgu Hanida kerana bersama Irfan untuk episod kali ini. Banyak yang telah diceritakan dan Irfan harapkan semua murid yang menonton dapat manfaat daripada perkongsian kami untuk hari ini. Dan kalau terlepas episod ini ataupun nak tengok episod yang lain, jangan lupa untuk saksikan pada setiap hari Rabu dan Khamis pada pukul 1.30 petang hanya di DirecTV KPM. Terima kasih Cikgu. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.